Mohon subscribe channel Detik Harian Mohon subscribe channel ini Untuk mendapatkan video-video Klik -video yang seterusnya Jadi pada malam ini Saya ingin berkongsi sedikit Maklumat dan juga sedikit uh, apa tu Info berkaitan dengan Isu pemberhentian Ataupun pembuangan pekerja ini Walaupun mungkin ia ini sedikit teknikal Tetapi saya merasakan isu ini sangat penting kerana di luar sana kita melihat ramai lagi pada, daripada sahabat-sahabat kita kawan-kawan kita ini sebenarnya tidak tahu hak dan juga apa yang mereka boleh tuntut apabila mereka diberhentikan kerja. Malah sebenarnya untuk memberhentikan kerja untuk memotong gaji dan sebagainya ini bukan suatu proses yang boleh dibuat sewenang-wenangnya. Kerana di sana ada undang-undang. Di sana ada peraturan. Kita tahu bahawa negara kita adalah negara yang mempunyai undang-undang, mempunyai perlembagaan, mempunyai peraturan, mempunyai enakmen. Dan sudah tentulah dalam isu berkaitan dengan pemberhentian pekerja dan juga pemotongan gaji dan sebagainya ini, ia juga tertakluk kepada undang-undang. Masalahnya ialah apabila mereka yang terlibat dengan pemberhentian kerja ini tidak tahu hak dan undang-undang yang boleh memberikan ataupun yang boleh membela mereka dan ada juga di kalangan segelintir majikan yang sengaja mengambil kesempatan di atas kelemahan dan juga di atas masalah ataupun di atas ketidakfahaman pekerja mereka Uh, tentang undang-undang ini akhirnya majikan mengambil kesempatan Memberhentikan pekerja ini secara sewenang-wenang Kita tahu bahawa maksud pemberhentian pekerja ini ialah uh, Penamatan kontrak perkhidmatan uh, Akibat keadaan uh, kelebihan pekerja Ataupun disebabkan oleh uh, penutupan syarikat Ataupun disebabkan oleh penyusunan semula syarikat Pengurangan pengeluaran, produktiviti semakin kurang ataupun berlakunya merge, merging antara dua company perubahan teknologi oleh kerana teknologi robotik, artificial intelligence dan sebagainya menyebabkan pekerja yang manual ini tidak diperlukan lagi ataupun berlakunya uh, pengambil, pengambilan lehan syarikat, pembelian syarikat dan yang terkesan ataupun yang paling uh, apa itu, relevan dengan keadaan sema, semasa ialah tentang kegawatan ekonomi jadi ini antara alasan-alasan yang digunakan oleh majikan untuk memberhentikan pekerja iaitu kegawatan ekonomi, tidak adanya apa tu keuntungan syarikat yang semakin mengecil ataupun syarikat mengal mengalami kerugian. Jadi tuan-tuan sebenarnya mungkin ianya adalah agak teknikal tetapi saya ingin berkongsi maklumat ini dengan kawan-kawan kita supaya nanti mereka dapat Faham apakah hak dan juga apa peraturan ataupun apa step yang mereka boleh lakukan apabila mereka terlibat dengan perhentian pekerja ataupun terlibat dengan pemotongan gaji dan sebagainya. Kita tahu bahawa langkah-langkah kita, kita tidak sedar bahawa sebenarnya sebelum sesuatu uh, majikan itu boleh memberhentikan uh, pekerja, uh, berba berbagai-bagai langkah perlu diambil oleh majikan. Itu antaranya lah tata cara keharmonian perusahaan uh, di mana uh, company itu syarikat itu sendiri istilah membekukan pengambilan pekerja baru. Jadi maksudnya bila dia nak berhentikan pekerja mak, dia tak tak mungkin dia boleh ambil pekerja baru. Kalau dia ambil pekerja baru menunjukkan bahawa dia masih memerlukan pekerjaan. Jadi dia bekukan uh, pem, pengambilan pekerja baru kecuali bidang-bidang yang kritikal. Yang keduanya, dia menghadkan kerja lebih masa. Sebelum buang aa, pekerja, dia pastikan aa, aa, tak ada lagi OT. Kalau ada OT, maksudnya memerlu, aa, dia perlukan pekerja-pekerja yang lebih. Dan yang ketiga, menghadkan kerja pada hari mingguan, hari cuti, tak ada lagi, dibekukan. Sebab memang dah tidak ada pertudiman, jadi tak perlu lagi ada OT dan sebagainya. Kalau ada OT, pada hari Sabtu dan hari Ahad, itu menunjukkan bahawa pekerja itu masih diperlukan. Dan yang ketiganya yang ke, yang ke apa, apa tu yang keempat mengurangkan hari bekerja dalam seminggu. Sebelum dia buang pekerja, company itu mungkin daripada 5 hari dia uh, hadkan apa tu uh, pekerjaan hari bekerja kepada 4 hari atau 3 hari. Seterusnya dia mengurangkan uh, waktu kerja harian daripada 8 jam jadi 5 jam atau 4 jam mengadakan program latihan kepada pekerja. Ini semua adalah langkah-langkah yang mesti diambil oleh majikan sebelum dia memberhentikan pekerja. Mengenal pasti kerja-kerja alternatif uh, dengan uh, menukarkan sesuatu pekerja itu ke bahagian-bahagian lain, seksyen lain, departmen lain yang mungkin memerlukan pekerjaan. Dan mem melakukan perhentian uh, kerja sementara, lay off sementara bagi berhenti sekejap, mungkin sebulan dua bulan dan boleh panggil balik seterusnya mengurangkan gaji pekerja pekat uh, di yang dibuat secara adil dengan uh, meng, uh, mendapat persetujuan daripada pekerja itu sendiri dan juga mendapat persetujuan dari jabatan uh, tenaga kerja dan akhir sekali mengenal pasti uh, kekosongan jawatan di syarikat-syarikat lain jadi itu semua adalah step-step yang mesti uh, dilaksanakan oleh majikan uh, sebelum dia boleh memberhentikan pekerja jadi mana-mana kawan-kawan kita yang uh, diberhentikan uh, pekerjaan, mereka uh, mel mesti melihat ataupun mereka mesti mengenal pasti sama ada syarikat tersebut telah pun uh, melaksanakan step-step yang telah saya nyatakan tadi. Kalau mereka tidak laksanakan step-step yang telah saya nyatakan tadi bermakna uh, apa tu, syarikat itu masih mampu untuk uh, membayar gaji pekerja tersebut dan dia tidak boleh buang pekerja. Jadi itu sebab apa tu langkah-langkah uh, yang saya nyatakan tadi mesti dilaksanakan apa tu dengan persetujuan bertulis uh, daripada pekerja dan semua uh, apa tu kesatuan sekerja. Jika sekiranya ada uh, union di dalam uh, syarikat tersebut, maka majikan mesti ber, uh, berbincang dengan union dengan kesatuan sekerja uh, untuk mengambil ataupun uh, untuk melakukan step-step yang saya telah nyatakan tadi dan barulah jika sekiranya union serta sekerja puas hati barulah boleh dilaksanakan pemberhentian pekerja ini. Jadi apabila step-step itu telah pun uh, dilaksanakan maka kita pergi kepada step yang seterusnya iaitu majikan boleh memberhentikan pekerjanya uh, ataupun majikan terpaksa uh, pemberhentian pekerja terpaksa dilakukan oleh kerana semua ikhtiar yang telah saya nyatakan tadi telah pun diambil. Jadi kalau semua step-step itu tidak diambil, ini bermakna majikan uh, telah tidak mengikut peraturan yang termaktub dalam undang-undang dan di sinilah pekerja boleh mempertikaikan tindakan majikan memberhentikan mereka. Itu sebab uh, pekerja itu sendiri mesti mempunyai pengetahuan ataupun maklumat tentang peraturan dan juga undang-undang tentang uh, tentang Uh, bagaimana sesuatu majikan itu boleh memberhentikan pekerja, uh, majikan itu boleh menutup operasi dan sebagainya. Dalam arti kata, mak, maksudnya, uh, kalau dia tutup operasi, memang dia kena berhentikan pekerja. Jadi, sebelum dia tutup operasi pun, mestilah dia mengambil step-step yang telah saya nyatakan tadi. Seterusnya, kita pergi kepada step uh, di mana uh, majikan terpaksa uh, memberhentikan pekerja. Jadi kita perkara pertama kita akan berhadapan dengan uh, dalam di dalam negara kita ini ada uh, syarikat yang mempunyai uh, union ataupun kesatuan sekerja uh, di dalam apa tu kilang tersebut ataupun dalam syarikat tersebut tetapi ada syarikat yang tidak mempunyai union kerana di dalam budaya negara kita ini kadang-kadang kita selalu dengar bila pekerja nak buat union nak tubuhkan union syarikat akan halang syarikat akan tentang syarikat akan ambil tindakan kepada uh, pekerja yang nak tubuhkan union ataupun uh, selalu kes yang berlaku syarikat akan uh, bagi promotion uh, kepada pekerja yang nak buat uh, union itu sebab sebab bila dia akan naik level eksekutif dia tak boleh aktif dalam union jadi itu semua adalah apa tu budaya dalam negara kita sedangkan di negara negara maju Uh, company itu sendiri ataupun syarikat itu sendiri yang uh, menggalakkan pekerja menubuhkan union kerana union akan menjadi jambatan di antara majikan dengan un, dengan pekerja untuk menyelesaikan isu-isu yang berkaitan dengan pekerjaan. Jadi kita pergi kepada step di mana majikan uh, terpaksa uh, memberhentikan apa tu pekerja oleh kerana tidak lagi boleh uh, apa tu bertahan dengan situasi ...COVID-19 dengan situasi kegawatan ekonomi ini. Jadi, pertama sekali apa yang perlu dilakukan oleh majikan... ...apabila dia terpaksa melakukan perbentian pekerja ini... ...ialah pertamanya majikan mesti mengadakan perbincangan... ...dengan pekerja-pekerja. Ha, kalau yang tak ada kesatuan pekerja, dikena ada perbincangan. Atau kesatuan sekerja yang mengukuli mereka... Uh, secepat mungkin mengenai pemberhentian pekerja yang akan dilakukan. Ini antara yang kita selalu dengar. Kerana saya dalam seminggu dua ini, saya di pusat imat, kita memberikan perkhidmatan kepada mereka-mereka yang dibuang kerja untuk datang dan kita bincang dan kita akan bagi hemat nasihat sama ada mereka boleh Uh, bawa kepada uh, pihak yang berwajib dalam kes-kes pemberhentian pekerja ini dan kita dapat uh, saya realize ataupun saya dapati ramai uh, di kalangan kawan-kawan kita memang tak faham tentang isu apa tu hak-hak mereka apabila diberhentikan uh, pekerja, uh, pekerjaan jadi bagaimana kita balik kepada tadi bahawa sebelum majikan berhentikan pekerja ini majikan mesti mengadakan perbincangan dengan pekerja atau di mana-mana kilang atau syarikat yang ada union majikan mesti berbincang dengan union. Isu yang selalu berlaku ialah majikan tidak mau berbincang dengan pekerja. Tiba-tiba saja surat penamatan penamatan apa tu uh, penamatan kerja diberi kepada uh, apa tu pekerja secara tiba-tiba. Di mana tidak adanya suatu uh, transparent ataupun tidak adanya suatu ketelusan di sini. Tiba-tiba pekerja datang diberi surat apa tu berhenti kerja. Jadi pekerja uh, tersentak ataupun pekerja rasa terkejut dan sebagainya. Sedangkan di dalam peraturan dinyatakan bahawa mesti ada uh, majikan mesti mengadakan perbincangan dengan pekerja atau kesatuan uh, sekerja yang mewakili pekerja tersebut. Yang kedua, uh, majikan mesti menawarkan skim perberhentian Ataupun persaraan secara sukarela dengan bayaran pampasan yang munasabah. Jadi, kalau majikan boleh offer kepada skim permentian, maksudnya VSS ke Voluntary Separation Scheme ataupun Mutually Separation Scheme permentian secara sukarela ataupun permentian secara... Uh, apa tu persetujuan bersama MSS mutually separation scheme uh, maka mereka boleh memberhentikan pekerja tersebut dengan persetujuan pekerja kalau pekerja tidak setuju mereka kena bincang yang ketiga membayar pampasan atau faedah penamatan kerja kepada pekerja yang layak okey yang keempat menamatkan kontrak perkhidmatan pekerja yang telah melebihi umur. Jadi dia kena tamatkan pekerja-pekerja uh, yang memang dah lebih umur. Yang umur dah 60 tapi diberikan jawatan secara kontrak. Pekerja-pekerja yang ini dulu ditamatkan. Bukan pekerja-pekerja yang masih lagi uh, bawah 60 ini. Dan seterusnya, ini yang penting. Uh, yang Ini yang, yang penting iaitu memberi notis penamatan perkhidmatan sebagaimana yang ditetapkan di bawah akta kerja 1955 ataupun ordinan buruh Sabah 67 dan Sarawak 76 di mana uh, ianya uh, adalah seperti berikut. Yang pertama ialah uh, 4 minggu notis. Jika pekerja telah bekerja selama kurang daripada 2 tahun, maksudnya sebelum pekerja itu diberikan Uh, surat penamatan pekerja itu mestilah diberikan 4 minggu notis ataupun sebulan notis. Uh, bukan tiba-tiba saja masuk uh, kerja contohnya esok datang tiba-tiba dapat surat uh, berhenti kerja uh, uh, apa tu, penamatan pekerjaan. Jadi untuk yang bekerja lebih kurang selama kurang daripada 2 tahun kena kena bagi notis bulan. Majikan kena bagi notis bulan. Untuk yang bekerja lebih daripada 2 hingga 5 tahun Majikan mesti memberikan notis selama 6 minggu Ataupun sebulan setengah ha, Jadi ini rakan-rakan pekerja kena faham Kena tahu undang-undang ini Dan yang ketiga je Kepada yang bekerja lebih daripada 5 tahun Majikan mesti memberi notis penamatan Selama 8 minggu Itu selama 2 bulan Maksudnya Uh, sama ada perhentian pekerjaan itu disebabkan kegawatan ekonomi ataupun kilang nak tutup kilang mesti bagi notis awal 2 bulan sebelum tutup dia kena beritahu bahawa uh, kamu akan diberhentikan okay, contohnya hari ini 1 November diberhentikan pada uh, 1 Januari 2021 uh, jadi tamat apa tu pekerjaan oleh kerana kilang nak tutup jadi dia kena beri notis selama 8 minggu dan ini yang berlaku di mana banyak a uh, kes-kes yang berlaku pekerja ini tidak diberikan notis penamatan mengikut masa yang telah saya nyatakan tadi dan ini sudah jelas majikan tidak mengikut peraturan. Jadi memang kita melihat memang banyak majikan yang tidak mengikut peraturan dan ini menjadi Uh, suatu uh, prima facie ataupun kes yang boleh uh, dibawa ke hadapan ataupun ke atas oleh pekerja oleh kerana majikan tidak mengikut peraturan atau uh, mengikut uh, notis penamatan uh, yang, yang dinyatakan dalam kontrak perkhidmatan atau majikan boleh merujuk kepada offer letter surat tawaran pekerjaan jadi kalau surat tawaran pekerjaan maksudnya kalau majikan nak tamatkan pekerja dia kena bagi notis 2 bulan ada dalam apa tu apa tu offer letter atau surat uh, tawaran pekerjaan boleh rujuk. Jadi itu sebab uh, rakan akan sekalian mesti simpan surat penamatan ataupun surat uh, apa tu pelantikan ataupun offer letter. Surat tawaran pekerjaan itu mesti disimpan kerana ianya menjadi kontrak antara kita dengan syarikat. Emm uh, membantu pekerja, pekerja mencari kerja yang ada tempat pekerjaan lain jadi sebelum dia nak buang tu ha, dia kena bantu pekerja ni supaya dapat ha, cari kerja-kerja di kilang lain dan sebagainya dan yang seterusnya melaksanakan perbentian secara berperingkat dalam tempoh yang lebih panjang jadi dia tak boleh ha, berhentikan sekaligus jadi dia dah tahu ha. kita tahu bahawa top management kilang ni dia tahu bahawa eh uh, apa tu bila dia nak tutup uh, dia dia sudah ada plan sebab nak tutup sesuatu kilang ni bukan suatu apa tu uh, kerja yang mudah kerana dia ada kontrak dengan pelanggannya dia ada kontrak dengan dia ada undang-undang yang terpaksa uh, lalui dan dia ada juga backlog dengan customer dia ada dia kena buat stock take dan sebagainya kena tengok berapa barang yang ada dan sebagainya dan dia kena berurusan dengan macam-macam jabatan custom dan sebagainya untuk memastikan barang-barang ha, itu tu. dan yang paling penting ialah dia mesti fulfill uh, customer uh, customer requirement jadi sebenarnya company ini kilang ini dah tahu dah nak tutup 6 bulan ke setahun dia dah buat planning jadi mustahil dia tiba-tiba tutup dalam masa seminggu buat keputusan tutup itu sebab sebenarnya majikan uh, tidak ada sebab untuk majikan tidak uh, memberi notis kepada pekerja kecuali mereka mempunyai agenda-agenda yang tidak baik dan seterusnya uh, majikan mestilah apa tu benamatkan foreign workers terlebih dahulu uh, ataupun dipanggil FWFO foreign workers first out maksudnya Uh, majikan mesti menamatkan pekerja uh, luar uh, Bangla ke Nepal ke dahulu sebelum menamatkan pekerja mereka yang uh, rakyat Malaysia. Uh, ini yang yang kadang-kadang kita dapat lihat di mana Bangla Nepal di, tidak ditamatkan, tapi ditamatkan rakyat Malaysia dulu. Ini semua sudah tidak mengikut paturan tu sebab ataupun step yang telah dinyatakan oleh Uh, uh, dalam panduan uh, pemberhentian pekerja oleh Kementerian Sumber Manusia ini semua ada peraturan cuma kita tidak tahu dan yang seterusnya, seterusnya uh, melaksanakan prinsip dipanggil prinsip LIFO iaitu Last In First Out maksudnya orang yang uh, bekerja lama mesti disimpan pekerja yang lama dan pekerja baru uh, mesti diberhentikan dahulu Ha, ini untuk menjamin kebajikan pekerja lama, loyalty mereka yang bekerja dengan majikan. Jadi ada yang 10 tahun, ada yang 20 tahun, mereka ini mesti uh, diberikan apa tu uh, kelebihan. Jadi kita tamat, majikan mesti menamatkan pekerja yang baru. Contohnya ada 10 orang pekerja. Ada 3 orang yang baru kerja setahun. Ada 7 orang yang baru bekerja Uh, yang dah bekerja tujuh tahun. Jadi, kita mesti, majikan mesti tamatkan yang bekerja dua tahun dahulu. Dan barulah mereka boleh menamatkan yang uh, yang lebih lama. Jadi, uh, ini di antara perkara-perkara yang mesti dilakukan oleh uh, majikan. Dan perkara penting yang saya ingin tekankan ialah, majikan mesti berbincang dengan pekerja dan juga kesatuan sekerja sebelum mereka mengambil apa-apa tindakan. Jika sekiranya tidak ada perbincangan, ini sudah tidak mengikut undang-undang dan peraturan. Itu sebab kalau nak tutup pun, bukan satu perkara yang mudah. Okay, jadi majikan boleh melaksanakan perbentian pekerja berdasarkan kriteria-kriteria tertentu setelah berunding dan juga mendapat persetujuan. Ha, ini satu apa key apa tu point di sini. Setelah berunding dan mendapat persetujuan daripada pekerja dan kesatuan sekerja yang mewakili mereka. Apa yang berlaku hari ini ialah pekerja langsung tidak ada keistimewaan. Pekerja dibuang sewenang-wenangnya. Uh, syarikat atau kilang ditutup sewenang-wenangnya tanpa diberitahu kepada pekerja. Sedangkan Uh, tanggungjawab majikan ha? dari segi melaporkan tindakan pemberhentian pekerjaan dan tindakan-tindakan yang berkaitan dengannya kepada JTK. Maksud di sini ialah majikan mesti melaporkan apa juga aktiviti ataupun uh, perancangan mereka untuk memberhentikan pekerja ini kepada jabatan tenaga kerja uh, JTK. Majikan. Dikendaki mengisi borang permentian uh, ataupun dipanggil borang PK, borang permentian pekerja dan melaporkan kepada JTK yang terdekat sekurang-kurangnya 30 hari sebelum mengambil mana-mana tindakan yang berikut ini. Jadi, JTK kena mohon, oh, maaf, majikan kena hantar laporan dan juga permohonan kepada JTK Jabatan Tenaga Kerja yang terdekat sekurang-kurangnya 30 hari sebelum uh, mengambil mana-mana tindakan yang uh, yang saya sebutkan uh, kejap lagi. Itu yang pertama, sebelum memberhentikan uh, pekerja retrenchment dia kena lapor kepada JPK uh, JTK 30 hari sebelum dia berhentikan pekerja. Kedua, Sebelum dia meng, tu, melaksanakan VSS, dia kena laporkan kepada JTK. Pengarah JTK kena tahu dan bersetuju dengan langkah tersebut. Dan yang ketiga, mesti um, pemberhentian kerja sementara dilakukan dahulu dan ataupun mesti ada lakukan pengurangan gaji pekerja dahulu sebelum dia berhentikan pekerja. Tetapi bila dia nak potong gaji bukan dia boleh potong sewenang-wenangnya itu sebab saya katakan tadi bahawa sebelum dia potong gaji pun dia mesti laporkan kepada JTK dan sebelum dia potong gaji pun dia mesti dapat persetujuan pekerja dia kena maklumkan kepada pekerja kena maklumkan kepada kesatuan sekerja union mana-mana yang kilangnya ada union isu sekarang ialah setiap kali majikan nak buat apa pun jarang sekali majikan maklumkan kepada pekerja. Jadi apa yang apa tu pekerja dapat ialah pekerja hanya dapat mimpi ngeri. Ah uh, nightmare, mimpi ngeri sebab tiba-tiba saya dapat uh, surat pemotongan uh, gaji ataupun tak, tak tak ada surat pemotongan gaji, pemotongan gaji. Bila dapat payslip dia tengok gaji dia separuh. Dia tengok gaji separuh atau gaji kena potong tiga suku dan sebagainya. Ini yang berlaku di dalam negara kita sekarang ini. Dalam keadaan COVID-19 ini. Kita, saya dapat maklumat, saya dapat laporan. Ramai yang datang berjumpa dengan kita. Uh, di mana pekerja ini langsung tidak dilayan sebagaimana mengikut peraturan. Dan ini tugas JTK. Dan kita mohon JTK supaya ikutlah undang-undang. Uh, kita tidak menuduh JTK tak buat kerja. Tetapi banyak Uh, tetapi kita mengharapkan JTK supaya uh, mengambil apa pendekatan win-win situation. Pekerja tak tahu kena beritahu kalau majikan tak ikut undang-undang, JTK kena tekan ataupun kena ambil tindakan pada majikan. Sebab pekerja memang banyak yang tak tahu undang-undang. Pekerja hanya mengharapkan JTK, mengharapkan pegawai-pegawai uh, jabatan kerajaan yang berkaitan. Sebab mereka tak tahu undang-undang. Masalah sekarang ni bila pekerja tak tahu undang-undang, pekerja tidak ada yang membela. Jadi kita harap ha, mungkin saya akan di akhir perancangan ini saya